Jerantut. Tuan Yang di-Pertua, untuk makluman ahli berhormat, kesan daripada pandemik COVID-19 dan pelaksanaan PKP, sektor pembinaan mencatatkan penurunan kadar pertumbuhan sebanyak 19.4% pada tahun 2020. Sementara pada suku pertama 2021, sektor pembinaan terus menurun pada kadar 10.4%. Walau bagaimanapun, ianya telah meningkat pada kadar 40.3% pada suku kedua 2021. Sepanjang tempoh pelaksanaan PKP bermula daripada 18-2020 sehingga kini, industri pembinaan dianggarkan mengalami kerugian sebanyak RM42 bilion. Daripada jumlah ini, RM18 bilion adalah anggaran kerugian dalam tempoh PKP 3 yang bermula pada 1 bulan Jun 2021 sehingga September 2021. Sementara bakinya RM24 bilion merupakan kerugian daripada pelaksanaan PKP 1 pada 2020 yang menjejaskan pelaksanaan kerja pembinaan daripada Mac hingga Julai 2020. Sememangnya sektor pembinaan adalah antara industri yang terkesan akibat penularan pandemik COVID-19. KKR bersama-sama dengan agensi di bawahnya termasuk Jabatan Kerja Raya dan Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB serta agensi pelaksana berkaitan telah mengadakan beberapa sesi libat urus bersama pemain-pemain industri bagi mendepani cabaran-cabaran yang timbul serta mencari penyelesaian terhadap cabaran tersebut. Antara cabaran yang dihadapi oleh sektor pembinaan adalah seperti berikut: kenaikan kos bahan binaan, kedua, kenaikan kos upah pekerja terutamanya pekerja am akibat kekurangan tenaga kerja disebabkan oleh pertamanya keperluan untuk pekerja binaan dapat vaksinasi lengkap dan yang kedua pekerja binaan yang kebanyakan terdiri daripada pekerja asing yang pulang ke negara asal dan tidak dapat kembali ke sini. Ketiga, kos program rekalibrasi tenaga kerja yang terpaksa ditanggung oleh kontraktor serta pengenaan syarat ketat bagi mendapatkan kelulusan. Keempat, penambahan kos kepada majikan bagi menyediakan penginapan pekerja binaan untuk memenuhi syarat Akta 446. Kelima, kos pematuhan tata cara operasi standard ataupun SOP yang perlu ditanggung sepenuhnya oleh kontraktor. Dan keenam, keperluan untuk mewujudkan Universal Tempoh Lanjutan Masa ataupun EOT ke dalam Akta 6829.